dibuat. Contoh kalau tengok 5, 95% forward stand. Alright, forward stand 95%. Yang lain semua back stand, L stand. Dengan last kali tadi, kita akan buat sambungan selepas ni, yang stand pin. Okay, ingat eh, L stand tu saya tengok ramai yang dia bercantum sikit, tak nak. Dia mesti ada gap sikit, ha, dia mesti ada ruang. Okay, L, eh, kaki belakang ni jangan macam ni eh. L untuk L 90 darjah. Okay, untuk tengok 6 pergerakan yang forward stand dengan tepi, kebanyakan dia forward stand. Jadi awak kena perhatikan betul-betul. Untuk tengok 5 yang common mistake, yang ni selalu orang buat salah ni, hammer ni, dia ambil luar. Okay, yang ni depan, depan. Yang ni hidung, filter hidung, outer block. Okay, untuk tengok 6 pergerakan yang tarik balik single gadu block pun daripada bawah, bawa ke depan. Okay, ha, jangan salah. Kita tengok ada yang jadi macam ni, tak? Outer face block kat sini, single gadu block. Okay, yang tu dia saya tempat dulu. So, yang ni mana ni? Ha, yang ni bertentangan ni. Okay, tak nak. Jangan agak tinggi ni, tutup awak punya ni. Bertentangan, kalau tangan kanan, kaki kiri. Alright, ha, bila awak kick, horse riding stand, horse riding stand, jalan depan, auto face block, punch. Okay, itu mistik-mistik yang selalu awak buat. Awak kena aware pergerakan.